Okey, Fatin. Ya. Oh, dah terus mucai Fatin eh. Caya. Caya ke Fatin. Ya. Fatin memang lak dia. Ya. Sama-sama. Tinggallah, takut. Awe takut Fatin. Okey Fatin. Okey. 3 2 1 putar. Wah besar. Kali 8. RM100. Sekarang ini kita akan tengok Nazrul, adakah berjaya mendapatkan RM1,600? Okey Nazrul. 1, 2, mula. Tolak 50. Okey, tepukan untuk mereka. Jadi untuk Nazrul dan juga Fatin berjaya mendapat RM750. Okay, alright, so inilah dia, RM750. Pergi ke seterusnya.